SPRM sahkan dua adun antara tiga yang akan didakwa berkait skandal rasuah Sabah. Dominic Lau saran PM Anwar ambil peluang daripada kekosongan menteri untuk buat rompakan besar-besaran. SKMM masih jalankan siasatan terhadap kes penyamaran Ketua Polis Johor. Muhyiddin Yassin gesa kerajaan Malaysia panggil sidang ASEAN OIC rumuskan langkah segera Israel-Iran. Timbalan Ketua Penerangan Bersatu didakwa atas 20 pertuduhan rasuah berkait projek tambak laut. Dan Mahkamah Persekutuan Arah Public Bank bayar ganti rugi 90 juta kepada NFC dan empat yang lain. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam Next Step News edisi petang. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Next Step Malaysia. Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM mengesahkan dua adun sabah antara tiga yang akan didakwa berkait skandal rasuah lesen perlombongan mineral. Menurut Ketua Pesuruh Jayanya, Azam Baki, pertuduhan terhadap mereka akan dibuat bulan ini dan pihaknya sedang mendapatkan tarikh daripada Mahkamah Rasuah Sabah. Difahamkan, SPRM kini dalam proses tangkapan dan pemakluman kepada suspek untuk menetapkan tarikh kehadiran mereka ke mahkamah. Mengulas ketulenan video melibatkan dakwaan beberapa adun terlibat skandal rasuah, Azam berkata, Siasatan tidak sepenuhnya bergantung kepada bukti video tersebut. Namun pihaknya tidak hanya bergantung kepada bukti itu semata-mata, sama ada ia tulen atau tidak tetapi perlu juga mengambil kira bukti-bukti lain. Presiden Gerakan Dominic Lau menyarankan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim mengambil peluang daripada kekosongan dua jawatan menteri ketika ini untuk melakukan rombakan besar-besaran terhadap anggota Kabinet tegasnya ia amat penting memandangkan negara kini sedang berdepan hutang yang tinggi serta tekanan kos sara hidup yang semakin membebankan rakyat berpendapatan rendah dan sederhana katanya ketika datuk sri anwar mengumumkan barisan kabinet pada tahun 2023 beliau dengan bangganya menyatakan bahawa barisan ini mencerminkan prinsip kualiti berbanding kuantiti dalam kerajaan perpaduan Namun hakikatnya jumlah menteri telah meningkat daripada 28 kepada 30. Menurut Dominic, langkah pengurangan jumlah menteri dan gaji wajar dilakukan bersama usaha mengecilkan perbelanjaan pentadbiran kerajaan yang disifatkannya sebagai semakin membebankan. Selain itu, beliau turut menggesa agar struktur perkhidmatan awam negara yang dikatakan semakin membengkak dikaji semula. Namun menegaskan sebarang langkah penyusunan semula tidak seharusnya melibatkan pemberhentian kaki tangan awam. Dominic turut menegaskan pengurangan bilangan anggota Kabinet akan menunjukkan iltisam kerajaan dalam melaksanakan dasar berjimat cermat. Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia SKMM masih menjalankan siasatan terhadap kes penyamaran Ketua Polis Johor M. Kumar yang menggunakan teknologi kecerdasan buatan AI. Kumar memaklumkan setakat ini tiada suspek dikenal pasti lagi namun siasatan sedang aktif dijalankan. Beliau menasihatkan orang ramai agar sentiasa berwaspada terhadap penyamaran digital yang kini semakin canggih. Satu lalu satu video tular dalam TikTok yang memaparkan individu menyerupai Kumar dan polis Johor mengesahkannya adalah palsu dan dimanipulasi menggunakan teknologi AI. Kumar dilaporkan berkata, video berkenaan yang turut mengaitkan penerimaan bantuan keuangan daripada individu bernama Dato' Abdul Malik adalah tidak benar. Susulan itu, kata beliau, satu laporan polis telah dibuat oleh pegawai unit media yang turut mengesahkan bahawa rakaman video tersebut bukan kenyataan rasmi Ketua Polis Johor. Malaysia mesti menjadi suara yang memecah kebisuan antarabangsa. Itu yang ditegaskan bekas Perdana Menteri Muhyiddin Yassin berhubung peningkatan ketegangan serantau, terutamanya perkembangan membimbangkan antara Israel dan Iran. Muhyiddin dalam satu kenyataan berkata, selaku anggota Pertubuhan Kerjasama Islam (OIC) dan pengerusi ASEAN 2025, Malaysia tidak boleh berdiam diri tetapi mesti tampil memimpin. Beliau menggesa kerajaan Malaysia memanggil sidang khas ASEAN OIC untuk merumuskan langkah segera gencatan senjata menyeluruh di Gaza dan di antara Israel dan Iran. Akses tanpa sekatan kepada bantuan kemanusiaan, sokongan terhadap siasatan bebas jenayah perang dan dorongan diplomasi tuntas ke arah penyelesaian adil berteraskan hak asasi rakyat Palestin. Sambil memberi amaran bahawa rantau Asia Barat sedang diheret ke arah peperangan berskala besar khususnya antara Israel dan Iran, katanya ini boleh mencetuskan konflik berskala besar yang menggugat kestabilan global termasuk Malaysia. Beliau seterusnya menegaskan bahawa Malaysia selaku anggota Pertubuhan Kerjasama Islam OIC dan pengerusi ASEAN 2025 tidak boleh berpeluk tubuh. Bekas timbalan Speaker Dewan Negara Muhammad Ali Muhammad didakwa di Mahkamah Session Shah Alam atas 20 tuduhan rasuah berjumlah 235,000 berkait projek tambak laut di Melaka antara April 2024 hingga Januari lalu. Timbalan Ketua Penerangan Bersatu itu mengaku tidak bersalah selepas semua tuduhan dibacakan di hadapan Hakim Awang Krisnada Awang Mahmud. Mengikut tuduhan ahli ketika menjadi pengarah urusan puncak jasa sias sendirian Berhad, didakwa menerima suapan secara berperingkat sebanyak 5,000 hingga 20,000 dari 18 April 2024 hingga 20 Januari lalu. Suapan itu sebagai upah bagi melantik syarikat Benelak Sendan Berhad sebagai kontraktor bagi menjalankan kerja di bawah projek tambakan laut seluas 40.47 hektar di perairan Kota Laksamana, Melaka. Timbalan Pendawa Raya Ahmad Akram Garik kemudian mencadangkan mahkamah menetapkan jumlah jaminan RM60,000 serta syarat tambahan menyerahkan pasport kepada mahkamah. Awang Krisnada kemudiannya membenarkan jumlah jaminan dan syarat tersebut dan menetapkan 24 Julai ini untuk sebutan semula kes. Public Bank Berhad diperintah oleh Mahkamah Persekutuan hari ini agar membayar ganti rugi berjumlah 90 juta kepada NF Corp dan empat yang lain kerana melanggar kontrak kerahsiaan sehingga maklumat sulit akaun mereka bocor pada 2012. Panel tiga hakim diketuai oleh Hakim Besar Malaya Hasnah Muhammad Hashim memutuskan jumlah tersebut secara sebelah suara pada prosiding taksiran ganti rugi hari ini. Beliau yang bersidang bersama-sama Hakim Besar Sabah dan Sarawak, Abdul Rahman Sabli dan Abu Bakar Chaiz memerintahkan 30 juta masing-masing dibayar bagi ganti rugi saksama teruk dan teladan. Mahkamah turut memberikan kos 300 ribu dan faedah 2% dibayar ke atas jumlah ganti rugi bermula hari ini sehingga keseluruhannya diselesaikan. Pada 26 Mei lalu, panel itu mendengar rayuan penuh dan penghujahan berhubung taksiran ganti rugi dan menetapkan keputusan ganti rugi diumumkan hari ini. Sekian untuk edisi petang ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di NatStep News. Jangan lupa untuk follow Facebook NatStep Malaysia dan subscribe YouTube NatStep TV. NatStep Malaysia bersama melangkah dengan yakin saya Asma Ismail Assalamualaikum dan salam sejahtera